Siapakah pemain import terakhir Terengganu FC? CEO Terengganu FC mengesahkan pasukan itu hanya akan menggunakan khidmat 6 pemain import untuk saingan Liga Malaysia musim 2024-2025. Ketika ini, skuad kendalian Tomislav Stenbragner itu sudah memiliki 4 tonggak import, iaitu penyerang Ivan Mahmud, Ismail Akinat, perancang tengah Nurilo Tukhtasinov dan Arzim Redzovic. Kem Sang Penyu dikhabarkan bakal menerima lagi seorang lagi pertahanan yang dikaitkan bakal hadir sebagai kuota kelima Sang Penyu, iaitu Matheus Tinbergen. Skuad Sang Penyu masih menantikan kehadiran seorang lagi pemain import yang dibawa masuk oleh ketua jurulatih DFC, Tomislav Stenbragner. Sekarang ini Terengganu masih lagi menunggu seorang lagi pemain import yang akan dibawa oleh ketua jurulatih TFC, iaitu Stenbragner. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.